اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan dan jemaah muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia terlimpah kurnia dan izinnya kita dapat sama-sama hadir berada di majlis kita pada malam ini. InsyaAllah kita teruskan pembacaan kita dalam bidang akidah ya. Kita telah sampai kepada tajuk rukun iman yang ketiga, iaitu beriman kepada Rasul ya. Tiga keempat ya. Pertama beriman kepada Allah, kedua beriman kepada malaikat, beriman kepada Rasul ya. Kemudian beriman kepada kitab, beriman kepada hari akhirat, beriman kepada qada dan qadar. Yang enam adalah di antara asas-asas atau rukun-rukun iman, akidah atau kepercayaan yang wajib kita yakini ya. Pertama ialah Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta kita yang mengatur seluruh kehidupan kita ya, yang disebut rububiyah. Kita yakin Allah lah yang mengatur kehidupan kita ya, yaitu Allah juga menunjukkan cara hidup untuk kesejahteraan dunia sehingga ke akhirat. Oleh sebab itulah di antara rahmat Allah Subhanahu wa taala itu mengutuskan Rasul untuk memberi panduan kepada manusia dalam menjalani kehidupan ini ya, supaya selamat sampai ke tempat yang dituju. Sebab manusia ini seolah-olah sedang dalam perjalanan ya, menuju ke satu tempat yang tidak siapa pun boleh mengelakkan diri bahawa dia akan sampai. Itu sampai kepada apa? Allah Subhanahu wa taala, dia atau alam akhirat ya. Sebab itulah di antara asas-asas akidah yang dibawa oleh Rasul. Pertama nak memberikan jawab tiga jawapan yang asasi ya, supaya manusia tahu pertama dari mana dia datang. Jawapan ini kalau tak dapat kita nak jawab, mana akidah kita belum lagi mantap. Dari mana kita datang? Jadi orang yang beriman tahu dah ya. Kenapa kita berada di bumi ini? Apa peranan kita? Apakah tugas kita? Dan akhirnya ke mana? Jadi tiga jawapan, tiga soalan ini mestilah jelas bagi orang yang beriman ya. Dari mana kita datang? Kenapa kita berada di alam bumi ini? Dan akhirnya kita ke mana? Ini adalah tiga soal atau tiga masalah, tiga persoalan yang dijelaskan, yang diselesaikan oleh para nabi dan rasul. Di antaranya ialah apabila kita beriman kepada Rasul, itulah tugas Rasul ya. Tiga saja. Pertama, menerangkan kita dari mana
Itu termasuk dalam akidah juga ya. Dari mana kita? Itu dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ayat yang pertama diturunkan kepada Nabi Muhammad ialah ayat yang memerintah membaca ya. Membaca adalah jalan untuk mengetahui, jalan untuk mendapat ilmu ya. Tiga tadi mesti ilmu, ada ilmu. Pertama ilmu akidah. Kemudian kewajiban kita berada di dunia ini, kita memerlukan ilmu syariat. Sebab kita nak melaksanakan kewajipan kita kepada Allah, pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Kemudian kesudahan kita juga itu adalah berkaitan dengan akidah, yaitu hari akhirat. Asal kita daripada Allah, yaitu Allah cipta kita daripada Adam dan Hawa ya. Kemudian daripada Adam dan Hawa lah manusia berkembang. Di antara manusia itu Allah utus manusia istimewa yang bernama Rasul ya. Jadi Rasul lah yang menunjuk jalan kepada kita supaya kita selamat dunia dan akhirat. Dan manusia terbahagi kepada, yang besarnya terbahagi kepada dua. Ada yang mengikut Rasul, ada yang menentang Rasul. Itu saja dia punya dia punya natijah dia daripada perjuangan Rasul. Ada yang ikut, ada yang tolak ya. Sebab itulah dalam Fatihah yang kita minta apa? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita minta jalan yang lurus. Jalan lurus mana? Syariat Islam. Jalan itu sebagai perumpamaan saja. Yaitu jalan macam mana? Jalan allazina an'amta 'alaihim, orang yang telah Engkau kurniakan nikmat ke atas mereka. Maksudnya dalam sejarah ni Allah telah utus beberapa orang rasul dan ada yang beriman kepada Rasul. Mereka yang beriman kepada Rasul inilah yang dimaksudkan Allah beri nikmat kepada mereka, yaitu nikmat iman dan Islam. Jadi kita meminta supaya kita adalah generasi yang meneruskan, mewarisi generasi yang Allah kurniakan iman ya. Supaya kita sentiasa berada di atas jalan itu ya. Jadi mana? Tunjukkanlah kami jalan lurus, maknanya berilah kami teguh berada di jalan lurus. Itu maksudnya ya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, itu jalan yang Kau beri nikmat kepada mereka, yaitu para nabi dan rasul. Apa yang kita minta lindung je. Ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalan orang yang murka, engkau murkai, dan bukan jalan orang sesat. Jalan orang murka ya dalam sejarah itulah caranya, itu orang Yahudi dan Yahudi ya. Orang Yahudi ini Allah murka sebab apa? Mereka mengetahui kebenaran tapi tidak mau ikut kebenaran. Itu dia punya sikap. Orang Yahudi tahu benda itu betul tapi saja tak mau ikut. Itu mana Allah murka. Orang Nasara pula yang dikatakan dhalin, sesat, mereka tidak mengetahui kebenaran ya. Mana mereka dalam keadaan termeraba-raba, tidak mengetahui kebenaran. Yang ini pun kita tak mau juga ya. Berada di dalam keadaan yang tidak ada panduan yang sesat. Di antaranya ialah mempertuhankan Isa ya. Di mana satu di antara dosa yang paling besar sekali ialah syirik. Sebab itulah di antara inti yang dibawa oleh para rasul ialah menyeru supaya mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, menjauhi daripada syirik ya. Baik. Jadi dalam perbahasan kita dulu kita sampai kepada muka surat 100. Catatan saya sini 154 ya. Di sekitar tu ya, insyaallah kita akan tengok. Dalam kesimpulan yang kita baca dulu, pertama sekali kata pengarang ni ya, pertama sekali kita mengenal Rasul itu, iaitulah Rasul ialah
Ta'rif rasul seorang lelaki yang Allah turun beri wahyu kepadanya untuk disampaikan kepada orang lain. Adapun nabi, dia hanya menerima wahyu tetapi tidak diperintahkan menyampaikan kepada orang lain. Nah, ini kita dah maklum ya. Kemudian nabi rasul ni yang bilangan rasul ialah 313 mengikut hadis yang sahih. Nama yang terkandung Al-Quran hanyalah 25 sahaja. Inilah yang wajib kita mengetahuinya, 25 ni ya. Bukan mesti hafal, yang mana kita kenal, kita tahu. Bila sebut nama tu kita tahu ini adalah nama salah seorang rasul ya. Tapi kalau hafal gila dah ya. Kemudian bilangan nabi ialah 120,000. Nabi ini ramai ya. Dan semua rasul itu nabi, tapi bukan semua nabi itu nanti rasul, dia tak sampai kepada rasul. Kemudian selain daripada itu, di antara peranan rasul ialah secara umum tadi 3 tu ya, itu secara umum menyedarkan manusia daripada mana dia datang, kenapa dia berada di sini. Ini semua berdasarkan ayat Allah Subhanahu Wa Taala dan akhirnya dia ke mana. Jadi tiga-tiga ni di antaranya Allah Nabi membawa satu berita, iaitulah basyiran wa nazira, membuat berita gembira dan membuat berita ancaman. Jadi maknanya siapa yang taat kepada Rasul diberikan berita gembira bahawa dia ditempatkan di syurga. Ini ada kaitan dengan akidah ya, bahawa kita beriman kepada adanya syurga dan neraka, adanya hari akhirat, adanya alam barzakh ya. Itu diantara keyakinan kita yang menyebabkan mencorak sikap kita. Kepercayaan membentuk sikap ya. Sikap membentuk nilai dalam hidup ya. Kemudian yang selain daripada itu, rasul ialah manusia biasa. Itu dalam Quran kita. Dia manusia biasa, dia ada anak isteri berkahwin macam dalam surah Ar-Ra'd. Allah kata apa? Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna azwajan wa dzurriyyah wa ma kana rasulun ayati illa bi iznillah likulli ajalin kitab. Dan sesungguhnya kami mengutus rasul sebelummu wahai Muhammad, dan kami jadikan untuk mereka isteri-isteri dan zuriat keturunan. Tiadalah sebarang kuasa bagi seorang rasul untuk mendatangkan satu mukjizat melainkan dengan izin Allah. Dari segi kekuasaan pun rasul dia tidak ada kuasa seperti kuasa Allah. Dia semua adalah dihamba seperti kita juga, cuma bezanya dia menerima wahyu ya. Dalam surah Kahfi Allah kata apa? Allah menerangkan tentang Nabi Muhammad ya. Iaitulah Allah menyatakan di sana, "Man kana yarju liqa rabbih fa'amal salih." Sebelum itu apa? Lupa terus sana ya. Maksud di sana rasul itu manusia biasa, cuma dia adalah diberi wahyu ya. Dia adalah wahyu yang membezakan di antara manusia biasa dengan para nabi rasul. Kemudian selain itu bahwa rasul samalah manusia biasa, memerlukan kepada makan dan minum ya. Ini dalam surah Al-Furqan ya. Wa ma arsalna qablal mursalin illa an yaquluna at-ta'am. Dan kami tidak mengutus rasul sebelum kamu wahai Muhammad melainkan orang-orang yang tentu makan minum dan berjalan di pasar-pasar seperti manusia biasa. Kemudian wa ja'alna ba'dhum dhatin fitnah antas biru wa kana rabbuka basira. Jadi semua ini adalah menjadi ujian pula kepada orang-orang yang melihatnya ya. Sebab ada di antaranya mengatakan
kenapa Rasul ni sama dengan kita? Kenapa Allah tidak latih Rasul di kalangan malaikat? Ya, itu ada di antara suara-suara yang mengatakan demikian ketika Allah mengutus para Nabi dan Rasul. Jadi macam-macam. Sedangkan kita tahu bahawa Rasul ialah manusia yang dijadikan contoh dan tauladan dalam kehidupan dia, ya, kehidupan berkeluarga, kehidupan bermasyarakat, ya, hubungan dia dengan Allah, hubungan dia dengan semua manusia. Kalaulah Allah utus Rasul kepada malaikat, tentulah kita tak dapat nak ikut, ya, sebab malaikat tidak seperti manusia biasa. Dia tidak memerlukan kepada keperluan hidup, makan, minum dan sebagainya, pekerjaan, ya, keluarga dan sebagainya. Jadi tak dapat kita jadikan contoh. Tapi Rasul dapat kita lihat, ya, macam mana mereka menjalani kehidupan sebagai manusia biasa yang memang mampu diikuti oleh sesiapa saja. Sebab itu Allah menyatakan bahawa di sana laqad kana lakum fi rasul uswatun hasanah, ya, sungguhnya bagi kamu orang beriman pada diri Rasulullah itu adalah contoh tauladan yang elok, ya, yang kita sebagai sebagai contoh tauladan yang kita letakkan di atas sekali, ya. Kemudian ayat seterusnya, ya, dalam surah kemudian ada di antara orang-orang yang mengikut Rasul ni, ya, yang mempertuhankan Rasul. Umpamanya orang Nasara, orang Yahudi sendiri pun yang mengatakan bahawa Uzair itu anak Allah. Apabila melihat mereka satu perkara yang pelik, yang luar biasa, lalu mereka rekakan kepercayaan yang jauh daripada ajaran Allah. Umpamanya orang-orang Nasara, apabila mereka mengetahui Isa lahir tanpa bapa, mereka kata Isa itu anak Allah. Sebab itu Allah mengatakan dalam surah Maidah, Mal Masih ibn Maryam, ayat muka surat 94, ya. Kita sambung sikit. Mal Masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am unzur kaifa nubayyinu lahumul ayati summa anzur anna yufakun. Surah Maidah. Tidaklah Masih anak Maryam itu melainkan seorang rasul yang berlalu sebelumnya beberapa rasul. Nak menolak kepercayaan orang-orang Kristian, ya, bahawa Isa itu anak Tuhan. Macam juga dalam surah Al-Ikhlas, ya. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah Allah itu asa. Allah tempat segala tumpuan hajat manusia. Lam yalid, ia tidak beranak. Ia menolak kepercayaan orang Nasara, orang-orang Yahudi, ya. Bahkan orang Arab jahiliyah pun mengatakan Allah itu ada anak. Siapa anak Allah? Iaitu malaikat. Malaikat tu kata mereka anak-anak perempuan Tuhan. Sebab itu dalam suratul Kahfi, di antara peranan Quran itu ialah memberi amaran kepada orang-orang yang menganggap Tuhan ada anak. Allah sebut dalam sana apa? Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdil kitaba lam yaj'al lahu 'ibaja qayyima liyunzira ba'san shadidan min wabashshiral mu'minin ya'malus shalihat bi anna lahum ajran hasanah. Kemudian di sana ada sebut liyunziral ladzina qalu ittakhadallahu walada, untuk memberi amaran, peringatan kepada mereka yang mengatakan Allah ada anak. Di antaranya ialah orang-orang Nasara, ya, orang-orang Kristian. Sebab itu kata dalam satu hadis, siapa yang memahami suratul Kahfi 10 ayat surah Kahfi dan akhir surah Kahfi, maka dia terpelihara daripada Masih Dajjal. Sebab di antara yang banyak menyesatkan manusia dalam alam ni adalah iaitulah orang-orang Nasara, orang yang mengatakan Isa itu anak Tuhan. Inilah banyak peranan yang menyesatkan manusia, ya, di dalam kehidupan. Sehingga Nabi kata dalam satu hadis,
la tattabi'unna sunanal ladzina min qablikum shibran bi shibrin zira'an bi zira'in hatta law dakhulu juhra dubbin la dakhaltumuh, ya. Hadis sahih. Ini diantara mukjizat Rasulullah tentang satu ketika nanti di antara umat Islam, yaitu mengatakan la tattabi'unna, pasti kamu akan mengikut sunanal ladzina min qablikum, perjalanan orang sebelum kamu. Sunan ni mana cara hidup orang sebelum kamu. Shibran bi shibrin, sejengkal demi sejengkal, zira'an bi zira'in, sasta demi sasta, hatta law dakhul juhrud dabbin la dakhaltumuh, sehingga kalau mereka masuk lubang biawak pun kamu ikut, kata Nabi. Ini menunjukkan kita ikut saja tanpa usul periksa, ya. Kemudian kata sahabat, manhum ya Rasulullah, al-yahud wan nasara, siapakah mereka itu Rasulullah? Adakah mereka Yahudi dan Nasara? Manhum, siapa lagi, kata Nabi. Maknanya Nabi sudah pun membayangkan kepada kita di satu zaman nanti bahawa orang Islam ada yang terpengaruh dengan cara sunan, cara peraturan, cara kehidupan mereka. Sikit-sikit, ya. Bukan sekaligus. Mereka tarik sikit-sikit. Shibran bi shibrin, maknanya sikit-sikit. Zira'an bi zira'in, sejengkal. Hatta ni, sehingga kalau mereka masuk lubang biawak, masuk, maknanya tak fikir panjang lah. Tak kira kan betulkah, sesuaikah dengan syariat Islam, ikut sahaja, ya. Itu di antara gambaran. Sebab itu di antara kesilapan mereka sendiri ialah akidah mereka awal-awal lagi sudah salah, ya, iaitu dah mempertuhankan Isa. Sebab itu dalam ajaran Nabi pula sendiri melarang kita memuja manusia itu lebih daripada kedudukan yang sebenarnya, ya. Sehingga nanti orang meletakkan taraf seperti Tuhan, ya. Jadi tiada masih Maryam melainkan seorang rasul yang telah berlalu sebelumnya seorang rasul. Pada Adam sampailah Nabi Isa. Sebelum tu banyak rasul. Dan ibunya seorang yang amat benar, Siti Maryam, manusia biasa, ya. Mereka berdua makan makanan seperti kamu juga. Mana memerlukan makan minum seperti manusia. Maka bukanlah dia Tuhan, ya. Lihatlah bagaimana kami jelaskan kepada mereka, ini ahli kitab, keterangan yang tegas menunjukkan kesesatan mereka. Kemudian lihatlah bagaimana mereka dipalingkan, kata Tuhan, ya. Unzur kaifa nubayyinul ayat summanzur anna yufakun. Lihat bagaimana mereka dipalingkan oleh hawa nafsu mereka menerima kebenaran yang jelas. Itu. Di antara istilah Allah Subhanahu wa Quran iaitulah istilah al-ghulu. Ghulu ini mana melampau dalam menyanjung seseorang itu, ya. Menyanjung seorang, sama ada rasul, orang-orang soleh, ya. Sebab melebihi itu mungkin membawa kepada pemujaan yang berlebihan sehingga meletakkan ke taraf Tuhan, ya. Ini kebanyakan ajaran sesat lah pasal itulah, ya. Terlampau memuja guru. Bukan salah menghormati guru, tapi sampai meletakkan taraf sebagai Tuhan, ya. Mengetahui semua yang gaib. Itu ghulu namanya. Dalam apa? Sebab itulah Rasul dia hanya abduhu wa rasuluh. Allah cerita Nabi berisra mi'raj, allazi asra bi 'abdihi, menjalankan hambanya, ya. Sebut hamba. Laila, pada waktu malam. Kemudian yang ketujuh, beriman bahawa para rasul tidak memiliki satu perkara khusus yang dimiliki oleh uluhiyah, ini. Tidak ada sifat ketuhanan, ya. Memudaratkan, boleh memberi manfaat, boleh memudarat, tidak ada, ya. Sebab itu dalam satu hadis Nabi sangat melarang orang mengagung-agungkan dia berlebih-lebihan, ya. La tatruni kama ataratin nasar al-masih ibn Maryam. Qul inni Rasulullah. Janganlah kamu melampau-lampau menyanjung aku sebagaimana orang Nasara menyanjung Isa, ya. Nabi nak menutup
pintu kepada syirik, ya. Sebab dalam sebab kaum Nabi Nuh menyembah berhala ialah kerana apa? Kerana apabila mati orang saleh, mereka buat tubuh peringatan tu, ya, untuk mengingati. Kemudian apabila habis generasi yang pertama, generasi yang kedua tu terus menyembah pula, mereka buat patung. Ini yang dalam surah Nuh Allah kata apa? Nama 5 tu, Suwa', Ya'us, Yaghus, Nasar. Paling satu. Semua ni dalam Bukhari kata adalah asalnya orang-orang saleh. Nama Ya'ud, Yaghus, Nasar. Wala tadharunna alihatakum. Ada 5 tu nama-nama tu, ya. Asalnya orang semua berhala kerana membuat gambar peringatan orang-orang yang mereka sanjung semasa hidup. Kemudian mereka mati, mereka buat patung. Tujuannya bukan disembah, tapi untuk mengingati sahaja, ya. Sebab itu kata dalam pengarang ni, beriman pada para rasul tidak memiliki sesuatu perkara yang khusus yang dimiliki oleh uluhiyah, ketuhanan, ya, yang nak disembah pula. Dan rasul tidak berkuasa mendatangkan manfaat dan mudarat, menolak mudarat, kecuali dengan kehendak Allah Taala. Sebab itu dalam sejarah rasul pernah diberi racun oleh perempuan Yahudi di Khaybar, ya. Kalau Nabi tahu, Nabi tak tahu. Sehingga bila akhir hayat Nabi kata, aku terasa masih ada kesan-kesan racun yang diberikan oleh perempuan Yahudi kepadaku, ya. Dan Rasul juga tidak mengetahui perkara yang gaib, melainkan apa yang Allah beritahu kepada mereka. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-A'raf, qul la amliku nafsi naf'an wala darra illa ma syaa Allah wala kuntu a'lamul ghaib wala astakthartu minal khair wa ma masani su in ana illa nazir wa basyiril qaumi yu'minun. Surah Al-A'raf ayat 48. Qul la amliku nafsi naf'an wala darra. Katakanlah wahai Muhammad, beritahu, kata Allah, beritahu kepada pengikutmu, la amliku nafsi naf'an wala darra, aku tidak berkuasa menekan manfaat dan diriku, dan tidak dapat mudarat. Tak. Sebab memberi manfaat mudarat itulah sifat ketuhanan, rububiyah, ya. Sedangkan sifat ketuhanan itu hanya pada Allah sahaja yang boleh mudarat, boleh manfaat. Illa masya Allah, kecuali apa yang dikehendaki Allah. Itu saja. Mana dengan izin Allah sahaja, ya. Kemudian walau kuntu a'lamul ghaiba lastaktu minal khair, kalau aku mengetahui perkara yang gaib, tentulah aku akan mengumpulkan dengan banyaknya benda yang mendatangkan faedah. Wa ma masani su, dan tentulah aku tidak ditimpa kesusahan. Dalam kehidupan ini banyak, ya, kesusahan yang Nabi hadapi, ya. Dan aku tidak hanya aku. Wa ma in ana illa nazirun wa basyir, aku ini tidak lain hanyalah seorang pesuruh Allah yang memberi amaran bagi orang ingkar, wa basyir liqaumin yu'minun, dan membawa berita gembira bagi orang yang beriman. Ini salah satu daripada tugas Rasul ialah basyiran wa nazira, membawa berita gembira dan membawa berita ancaman, ya. Gembira kepada orang yang taat, iaitu tempat syurga, dan ancaman kepada orang yang durhaka, iaitu neraka. Kemudian dalam firman yang lain, surah Al-Jin, ya. Dalam surah Al-Jin ini mengenai menafikan tentang bahawa Rasul itu ada sifat-sifat ketuhanan. Alimul ghaibi fala yukhzu ala ghaibi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min baini yadayhi min khalfi rasada. Saya tak sempat
tengok sebelum ni ya. Pertama di sini kata alimul ghaibi, Tuhan sahaja yang mengetahui yang gaib. Tuhan sahaja mengetahui yang gaib. Mana yang gaib yang hakiki ya. Sebab gaib ni ada dua. Satu gaib nisbi, satu gaib hakiki. Gaib hakiki ini tak ada siapa mengerti, Allah sahaja. Gaib nisbi ini dia berdasarkan ilmu ya. Dia kalau ada ilmu dia tak jadi gaib lah, pada asalnya gaib. Banyak seorang kanak-kanak yang belum lahir lagi. Orang dulu dia tak tahu lelaki ke perempuan ya. Dia jadi gaib. Tapi hari ini doktor dah tahu dah ya. Dia tahu dah lelaki perempuan. Itu gaib yang nisbi. Mana bukan hakiki. Yang hakikinya ada yang manusia tahu, maknanya apakah nasib bayi yang ada dalam kandungan. Itu siapa pun tak tahu. Berapa umur dia, apa rezeki dia, akhirnya di kemana. Ini gaib yang tak ada siapa tahu. Itu gaib. Sebab itu yang Allah nafikan manusia tak tahu ialah gaib yang hakiki ya. Macam kita tak, orang yang tak ada ilmu, kita tak tahu bila berlaku gerhana ya. Gaib. Bila berlaku gerhana matahari, gerhana bulan. Tetapi orang yang ada ilmu dalam bidang itu dia tahu lah ya. Jadi dia tak gaib dah. Tapi yang itu tidak termasuk di dalam yang dinafikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga cuaca, kaji cuaca ya. Dia hanya ramalan saja. Kadang-kadang betul, kadang-kadang salah ya. Dia berdasarkan kepada fenomena alam yang disebut sunnatullah ya. Alam ini Allah cipta dalam bentuk peraturan yang tetap, yang disebut Al-Quran sunnatullah. Sebab itulah manusia yang mengetahui sunnatullah dia lebih maju dalam kehidupan. Dia lebih mengetahui tentang sebab dan akibat. Itu lahirnya ilmu sains dan teknologi ya. Dia bukan sekadar berzikir tapi juga berfikir. Kita manusia ni ada dua ya. Ya Allah sebut dalam Quran. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi. Pertama berzikir, mengingat. Kedua berfikir. Zikir menyebabkan orang dekat kepada Allah, berfikir menyebabkan orang dapat ilmu-ilmu yang bermacam-macam bila memikirkan tentang alam ni ya. Apabila zikir saja tak ada fikir, maka ini manusia itu dia akan mundur ya. Fikir saja tak ada zikir, dia maju, tapi dia mungkin melakukan kerosakan ya. Itu dia. Cuba tengok ayat surah Al-Imran ayat akhir tu ya. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil lil albab. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi, peredaran siang dan malam, pertukaran siang dan malam, la ayatin lil adab, adalah jadi tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal, ulil albab. Siapa dia ulil albab? Dia dulu sifatnya. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Mereka yang senantiasa mengingat Allah semada ketika berdiri, ketika berbaring, ketika berjalan. Al-Qur'an qiyaman ketika berdiri, wa qu'udan berduduk, wa 'ala junubihim berbaring. Ada setengah tafsir ya. Qiyaman itu ketika senang, qu'udan ketika susah, ada junubim ketika sakit. Di tiga-tiga ni. Itu ada juga tafsiran tu ya. Tapi maknanya manusia yang berakal itu sentiasa ingat Allah. Yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Kemudian wa yatafakkaruna fi khalqis samawati. Mereka sentiasa memikirkan tentang kejadian langit dan bumi. Dengan mereka memikirkan kejadian bumi, mereka menyadari tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Lalu mereka kata apa? Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Wahai Tuhan kami, kamu tidak cipta semua ini sia-sia. Faqina adzabannar. Oleh itu hindarkanlah kami dari api neraka. Ini sifat-sifat ulul albab, orang yang mempunyai akal. Albab ni
perkataan banyak berlubun. Lubun di mana yang lubuk hati, ya. Orang yang berpikir betul-betul. Itu lubuk hati mana? Lubun. Kemudian yang ke-8, beriman para rasul maksum, kata itu. Tak ada jemuan. 156, kita berhenti pada muka surat 156. Wallahu a'lam.